So, assalamualaikum guys. Okay, nama saya Muhammad Afiq bin Muhammad Amin. Alright, saya daripada kelas HF3A. Alright. So, saya buat video ni ialah untuk subjek event management, iaitu untuk individual punya video lah. Okay. So, sekarang ni saya akan tunjuk lah video berkenaan berkenaan diri saya, melibatkan diri saya dalam setiap event paintball dekat Johor ni. So buat masa ni saya join event paintball dengan abang saya dua orang lah, Muhammad Akil, abang nombor dua, dan juga Muhammad Azlan. So video yang anda akan saksikan lepas ni ialah video antara video-video yang saya rekod sendiri dalam padang semasa jadi ref. Okay. Situasi dalam padang lah, situasi dalam padang, cara-cara orang main paintball. So, saksikan lah eh. Ada dua tempat, UTM Sunway X Park dengan Craft Tangan Johor. Alright, so let's go. But they won't.
right or wrong, they don't need to tell you anything. Welcome to my world. Welcome to my world. If you can't say they all can't just do what they want, whatever they believe, you never judge someone. Nobody needs to tell you what is right or wrong, they don't need to tell you anything. Welcome to... Game over.
video daripada saya serba sedikit yang dapat saya tunjukkan kepada anda semua. Alright, so harap anda semua enjoy tengok video saya and terima kasih. Assalamualaikum.